lepas kita hidang Datuk tadi kan, yeah, kita dah bagi keluarga Datuk makan main course. Yeah. So tak lengkap jika kita tak bagi dessert, dengan anak-anak makan, yeah, dessert. Jadi last kali kita buat apa nama dessert, iaitu mango lassi. Nama mango lassi. Mango lassi ni terkenal di kalangan restoran-restoran India, yeah, Indian cuisine. So dan juga dah banyak diguna pakai dalam bidang industri restoran-restoran Melayu kita. So dia dah cukup terkenal. Dia punya tapi kan saya biasanya dengar mango flute je. Mango lassi mango ni jarang dengar. Mango lassi jarang kan. Apa beza flute dengan lassi? Dia lebih kuat Datuk. Flute tu dia masuk aiskrim dia. Dia masuk aiskrim dia. Oh, padahal saya tahu kita dalam kampung dengan chef dia. Sebenarnya benda ni memang cepat dan juga buat tak sampai 10 minit. Tak sampai. Sampai chef apa namanya nak sediakan tu saya tolong blenderkan lah ya. Mula-mula kita kena blender ais yang ada kat situ ya. Ini ais ni kita kena blender. Kita masukkan ais dalam blender ni. Mudah je. Terjatuh pula. Okey. So mari kita masukkan mango-mango yang kalau gula tadi tu. Kita blend sekali dengan dia punya ais. Dan juga masukkan yogurt. Mudah dan juga orang kata sedap. Belum buat apa-apa dah pun sedap ni. Dah bau dah. Kita masukkan air sedikit. Alright. Okey, chef. Lepas tu kita pun goncang dia sikit. Okey. Silakan Datuk. Okey, sambil chef ni blender dia punya ni, saya nak buat ice cream special untuk deko. Okey, jadi orang kata saya pula nak juga tunjuk bakat. Saya buat dressing ice cream lah. Untuk anak-anak Datuk tadi, yes, kan. So saya nampak happy tu. Ya, kita dengan orang kata ice cream tak kisahlah jenama nama apa pun. Inilah kita punya ice cream kita ni. Okey. Kita taruh kat sini. Okey. Dan kita dekorkannya mudah saja ya, makcik-makcik, kakjah-kakjah yang tengok awak dapur. Kita shake-shake sikit. Ni kacang. Kacang sikit kita tabur-tabur kat atas ni. Lepas tu kita tambahkan sedikit coklat. Warna-warni sikit. Tengok. Kita taruhkan sedikit yang halus. Dan kita taruhkan sedikit apa namanya kacang besar. Dah pun siap. Tengok ni. Tengok ni. Siapa nak angkat tangan? Osom, cepat Osom. Lat tali tamplom. Maya dapat. Ah, ni suka tak? Kiss dulu abah, tak kiss pun. Hidup abah. This is very good even though simple, but they put many toppings on it, like example the peanuts and sprinkles and chocolates. Give them more flavor than only vanilla. Okay, so kita akan tuang di dalam. Okay. Jadi sepatutnya kita kena pakai yang terlalu besar tu. Okay, dah pun siap kita punya mango lassi kita. Sedapnya. Aduh. Ada nak tengok. Datuk, okay, saya try pula ya. Sedap. Jadi Datuk, ini kalau Datuk nak masuk vanilla ice cream pun boleh. Boleh juga. Boleh masuk. Alah comelnya. Sweet. Datuk tahu dia tengah pantang lagi ya. Sebab dia tak makan ice cream. Tapi sebab untuk program Abang Masuk Dapur kita masukkan juga. This ice cream is also for diet people. When I taste it, it's not too sweet, not too how do I say? Pahit. So if your diet, you can also try, but only put little bit sugar, not a lot. Okay. Akhir kata daripada kami, sebenarnya sedih kami meninggalkan anda semua penonton Abang Masuk Dapur. Betul tak, Chef? Rasa macam tak cukup, Datuk. Tak cukup, Chef. Apapun sebenarnya, apa yang berlaku dekat Abang Masuk Dapur ni, kami berdua ni niat kami nak menggembirakan korang. Betul. Yang kami cuba yang terbaik untuk anda merasai betapa lazatnya masakan Asia ni. Ya, kepada Chef, saya harap Chef yang cakap dengan saya, kita dalam kosong-kosong, Chef. Okay. Kita sama-sama. Gurau-gurau. Manja, Datuk. Apapun, sampai kita berjumpa lagi di episod akan datang. InsyaAllah. Dalam program Abang Masuk Dapur. Bye-bye.
program masakan nombor 1. Ah, sabar. Hai. Sabar. Eh, cakap dengan apa kejap? Abang. Muncaran kami. Program Abang Masuk Dapur. Bye-bye. Bye-bye.